Tahukah Anda insiden penyakit kritikal seperti kanker, sakit jantung, dan sakit buah pinggang semakin meningkat dan kos rawatannya juga semakin tinggi? Selepas setahun didiagnosis mengidap kanser, sebahagian besar pesakit kanser di Malaysia mula mengalami masalah kekangan kewangan sehingga ada yang terpaksa memberhentikan rawatan mereka. Adakah anda tahu bahawa kanser beserta pembedahan jantung, sakit buah pinggang, strok dan sakit jantung iskemia adalah penyebab utama tuntutan perlindungan penyakit kritikal? Memperkenalkan Health Enrich Plus, perlindungan perubatan komprehensif terbaru dari ProBSN yang memenuhi keperluan anda sementara menggandakan manfaat semasa anda menghadapi tempoh kritikal kehidupan akibat mengidap kanser, sakit jantung dan sakit buah pinggang. Pelan ini juga memberi manfaat penyakit kritikal lain termasuk allowance harian semasa anda menerima rawatan dan rawatan pesakit luar untuk kanser dan sakit buah pinggang. ProBSN Takaful. Untuk semua. Untuk kehidupan.